Ya, aku tak sangka jumpa kau kat sini ni. Ya, ni kau lama, kau lama. Aduh. Lama tak jumpa bang. Kang BM bang. Tak, saya dah jual lah. Ha? Dah jual BM? Lah. Ha, dah jual lah. Habis sama apa? Ha, saya dalam. Baik, hari ini adalah merupakan hari yang ditunggu-tunggu oleh semua bikers di seluruh Malaysia. Kerana hari ini adalah merupakan hari minggu yang pertama selepas PKPP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan dilaksanakan. Antara kandungan PKPP ialah membenarkan semula konvoi bermotosikal. Yang bestnya, geng-geng motor ni bukan saja boleh konvoi tetapi juga boleh keluar daripada sempadan negeri. Dan lokasi saya nak pergi yang pertama ni ialah di stesen minyak BHP selepas Tol Gombak. Jadi saya nak dapatkan pandangan dia orang ni apa perasaan selepas rimau lepas kandang. Jom. Brum brum brum. Apa lagi bro? Jom. Okey, tak demam. Alhamdulillah. Jadi pagi-pagi biasalah tak sempat nak sarapan kat rumah. Jadi takut kita orang lapar. Sambal Milo dengan apa lagi yang ada kat sini? Roti je lah kan. Roti pun banyak dah habis. Jadi harap-harap cukuplah untuk alas perut. Dan harap-harap anak aku ni taklah lapar. Dia ni pagi-pagi kalau tak dapat nasi lemak, tak dapat roti canai, memang tak sah. Okey, kita on the way nak pergi ke stesen minyak BHP di selepas Tol Gombak. Dan dia Tol Gombak, kawasan ni memang sensitif untuk rider-rider ni sebenarnya kan. Sebab selalunya kat sini ada sekatan jalan raya abang JPJ dan juga polis. Tapi hari ni alhamdulillah tak ada. Nak takut apa kan, kita lengkap. Itu yang penting. Okey, baiklah. Nampaknya jalan agak lengang. Kabarnya akan jam tak pula berlaku dan tak nampak pula motor-motor konvoi ke apa kat sini. Sudah, apa hal buat dia orang ni kan. Tujuan saya nak tengok ramai geng-geng motor berkumpul dekat BHP dah sampai dah pun. Ada lah tu motor. Apa hal tak banyak pula motor ni kan, dah pusing keliling ni tak banyak pula motor macam biasalah. Dia orang ni duduk rumah takut ke apa ni? Aduh, hai. Macam mana ni bro? Tak apa, kita parking dulu. Jom, sekarang dah boleh konvoi ya? Ya. Di mana? Gentong. Durian. Durian. Morning. Oh, ini geng BMW. Morning. Wah, sekarang sudah boleh konvoi shock ah. Sudah boleh cross border. Sudah dapat MCO mah. Shock ah. Ya. Sudah motor lama tidur. Iban. Motor lama tidur ni. Hari ni boleh parah kau-kau lah. Mana bang? Tak tahu mana lah, saja tunggu member apa-apa ni sekarang tujuan dia. Macam tu, macam tu syok lah. Saya silap sampai Kuantan ni. Ha? Oh, ikan batin? Mantap. Tak tahu berapa biji lah? Tiga. Ha? Oh, okey. Tiga tak ramai be. Seorang ni lah, tak ramai. Jumpa dekat stesen BHP ni ialah Kings. Itu dia. Ini adalah merupakan grup motosikal Harley Davidson dan saya bersama dengan founder untuk klub ini, King Malaysia, Mr. Harry. Bro, assalamualaikum. Apa khabar, bro? Waalaikumsalam. Alhamdulillah baik. Sihat. Ya, ini
minggu pertama selepas PKPP dilaksanakan, okay, semua dah boleh berkonvoi dah. Betul. Mungkin nak luahkan perasaan teruja. Wah, memang teruja sangat. Excited tahap tak ingat eh, kan. So hari ni terima kasih banyaklah kepada apa Kerajaan Malaysia, KKM, Frontliner semua yang banyak tukul umus. So sekarang ni keadaan dah hampir kembali pulih tapi belum pulih lagi. So kami dibenarkan untuk keluar rentas negeri. So hari ni kita dapat berkumpul untuk ride, tapi memang kita pastikan kita ikut jarak, kita cek suhu dan pastikan tak ada yang demam, sesama dan sebagainya, baru kita boleh pergi berkonvoi. Tapi apa-apa pun, safety first. Itu yang paling penting. Sama si 3 bulan tu, motor simpan ke atau jalan KL je? Ah, bawa dekat-dekat lah, pergi kedai ke, pergi pasar ke kan. Ah, macam tu lah, pergi barang, beli barang-barang sendiri ke apa ke, keperluan. So bawa jugalah motor tu, dan nama Mat Motor kan. Okay, hari ni berapa ramai kekuatan Gangs Malaysia ni? Kita keluar hari ni lebih kurang ada 3 grup, kita pecah pada 3 grup. So satu grup tu lebih kurang 10 ke 15 motor. Kita akan pergi ke makan durian hari ni, Durian Fest. Tapi kita tak nak lah, kita tak nak berkumpul ramai-ramai. So kita patuh pada arahan di mana dia nak boleh dibolehkan 20 orang saja untuk satu kumpulan. So kita lebih kurang buat daripada 10 ke 15 orang satu kumpulan untuk pergi makan durian hari ni. Ya, macam mana cara saya nak join King MG ni? Kena pakai Harley Davidson. House. And finally we can cross to other states lah. How do you feel? Oh, very very happy, you know, very happy. So we are going moving into back to normal, you know, back to normal. So we are also very worried lah during the MCO that time, especially COVID. So we hope our family members and everyone, especially our King member also, we has been long never has been keep in touch, you know. So this is the best time to get us together back again. Yeah. During the MCO, do you keep your bike in house or you just ride around KL and Selangor? No, keep in the house, keep in the house. But of course, we need to warm up, you know, every 1 or 2 weeks to make sure the machine still in good condition, you know, still in good condition. So finally, what is your plan after this? After this ride, maybe? I think very much depend of our King group also, you know. So every year also, we have annual ride and we have short distance, we have long distance also. So we are waiting for their schedule, waiting for their schedule. So I hope, you know, they will, after this trip, and they will come out more, because, you know, as member for family to enjoying motor drive, you must go in group, you know. Yeah, yeah. We will go solo, I think you don't enjoy the fun, you know. Yeah, okay, yeah. Okay. You look very happy. Thank you. Brother ni memang saya dah kenal dia lama dah, sejak dia pakai motor Harley Sportster, tapi sekarang dia dah pakai motor road glide ke kan, street glide dia pakai ni, baggy, Mr. Baggy. Yeah bro, boleh peluk. Okay, ini kawan lama saya. Dulu dia tak ada group. Saya jumpa dia kat kedai Pak Din. Lama dah. Masa tu dia pakai motor Sportster. Tapi sekarang ni motor dia masya-Allah. Masya-Allah, campur dah. Okey, apa khabar bang? Baik, alhamdulillah bang. Sihat eh? Alhamdulillah, sihat. Okey bang, ni saya alhamdulillah sihat bang. Bagus sihat eh. Alhamdulillah, wife saya getting better lah. Okey, dah habis MCO eh. Dah boleh. Belum habis lagi. Dah PKPP lah. Okey, tapi maksudnya dah boleh cross. Boleh. Negeri dia. Dah boleh konvoi. Jadi mungkin nak luahkan rasa gembira. Yalah, selama berapa bulan ni kan, terperap je kat rumah, motor pun sampai, bateri pun sampai habis. Bateri dah habis. Bukan motor je, kereta semua bateri kong. Jadi bila hari ni hari pertama dapat ride bersama kawan-kawan yang dah lama pun tak jumpa. Okey, jadi satu rasa kebebasan lah. Ada rasa satu apa, macam sesuatu yang benda yang lama sangat kita orang tak buat, tiba-tiba bila dapat jumpa macam ni, Allah hai, seronoknya. Rasa macam jejak kasih bang. Memang. Tapi bang, masa MCO, masa tak boleh konvoi tu, memang langsung tak ride ke atau ride KL pusing-pusing dekat-dekat? Memang group memang tak buat ride. Memang kita orang tak ada buka ride. Memang kita orang kata benda ni ikut SOP lah kan. Tapi ada juga
seorang-seorang yang rindu-rindu tu diorang PM tepi lah. Kalau nak ikutkan memang tiap-tiap tahun daripada Group King ni kitong ada annual ride. Jadi disebabkan MCO ni kitong cancel semua apa-apa ride yang aktiviti-aktiviti King memang kita cancel. Terutama yang paling penting dalam ride kita ni adalah annual ride kita. Setiap bulan 9, 16 September tu memang King punya annual ride. Jadi sepatutnya benda ni kita akan buat dekat Pahang. Tahun ni kat Pahang, tahun lepas kita buat kat Perak, tahun ni kita buat kat Pahang. Jadi tahun ni kita cancel. Semua ride-ride yang ni kita akan pergi ke tahun hadapan. Tengoklah kalau keadaan semakin okey, kita ni lah. Aktiviti-aktiviti King MG ni kita akan bawa ke tahun hadapan. Nama ride ni pun ride SOP. Nama ride yang kita buat hari ni pun ride SOP. Okay, kalau kita tengok kat sana, kita memang mengikut SOP. Kita ada barcode untuk kita scan. Kita ada ambil suhu badan. Dan kita nasihatkan kepada kawan-kawan yang mana yang tak sihat ke ataupun apa mengalami gejala-gejala simptom apa COVID tu, kita tak bagi dia orang datang. Kalau dia demam, kalau demam, batuk sesama yang tu memang kita tak bagi dia orang datanglah. Okay. Kan? Kita nak putuskan rantaian tu. Ya. Yeah. Okey bang. Okey. Right, bah, ya. Okey bah, terima kasih. Aku tak sangka jumpa kau kat sini ni. Ya, ni kau lama, kau lama. Aduh. Lama tak jumpa bang. Kang BM bang. Tak, saya dah jual lah. Ha? Dah jual BM? Lah. Ha, dah jual lah. Habis dah jual apa? Ha, saya dalam. Ni. Tung sah bang ni. Assalamualaikum bang. Assalam. Khabar? Baik, kan? Alhamdulillah. Okey bang, nak tanya sikit ni. Dah lepas sekali dah PKPP, konvoi dah dibenarkan kan. Okey. Lepas dekat 3 bulan motor banyak simpan. Jadi mungkin nak luah rasa teruja lah dah dapat konvoi balik. Oh, ni lah. Ini masanya untuk lepas geram lah. Ha, memang kita dah gigang sampai lagi terpulih lah. Kau-kau. Ha. Memang kita luahkan habis. Luahkan habis. Hmm. Tapi, tapi berhati hati lah. Bukan untuk ekstrim. Ha, macam santai. Itu peraturan lah. Ya, betul. Itu peraturan. Okey, masa tak boleh pergi mana-mana kan? Motor simpan ke atau pusing KL? Tapi masa tu, masa tu PKP tu pusing KL lah. Ha, antara Selangor, antara selang cakap lah, Lembah Kelang lah. Ha, tu je lah, tak ke mana pun. Tapi ini pun dah lepas ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hmm. Okay. Ini nak ke mana hari ni? Nah, hari ni nak ke Warna Genting, lepas tu Bentong patah balik lah. Berapa ramai? Ya. Dalam 5-6 orang eh. 5-6 biji. Ha. Mana ni? Ha, bang. Thank you, sayang. Ni dah. Dah dapat ride konvoi cross negeri ni. Aha. Nak luah rasa happy ni? Kami berasa sangat Teruja excited lah. Apa, berapa bulan duduk rumah kan? 3 bulan eh. Wah, sekali dapat keluar, of course seronok lah. Dapat jumpa kawan-kawan, jumpa ride balik, makan-makan, tu lah. Ini motor masa tak boleh keluar simpan ke ada pusing-pusing juga? Pusing-pusing taman je lah. Lambatnya warm up enjin kan. Okey. Okay, lah. Okay. Seminggu sekali warm up enjin. Cukup lah, itu je yang boleh. Nak keluar jalan tak boleh, nak jalan jauh tak boleh. Yalah. Tapi sebelum tak dibenarkan hari tu, ha, memang setiap minggu konvoi ride ke apa? Insya-Allah. Rasanya memang macam tu. Setiap minggu ada je. Ada seorang dua on je, ada yang ikut. Oh, dia ikutlah. Ha. Ini pakai S1000. Ni abang tu, abang tu punya. Oh, S1000 tu Bukati. Saya punya ni. Okey, okey, okey. Hari ni nak ke mana ni? Most probably Genting lah kot. Melayang corner? Genting. Melayang corner lah? Haa. Yeah. Genting, Bukit Tinggi. Ya, tu balik lah. Tu balik lah. Haa, macam tu lah. Okey bang, safe right? Alright, bang safe. Alright. Ini nampak, biker kental ni. Tu, geng cicak lutut. Okey, ini antara sahabat-sahabat dalam dunia pemotoran yang hari ni nak lepas gear lah, lepas dah terkurung dekat 3 bulan. Okey, nak tanya abang ni dulu. Okey bang. Dekat 3 bulan terkurung, tak boleh nak cross negeri, tak dibenarkan konvoi. Finally PKPP dah boleh konvoi, dah boleh rentas negeri. Mungkin nak luah rasa excited, teruja. Okey, alhamdulillah. Memang kita faham bila musim COVID ni kita tak boleh nak kata apa.
And then satu dunia pun still tak boleh bergerak, pergerakan terbatas. And then bila kita dapat keluar, dapat bebas, dapat dibenarkan untuk menentang negeri, kita cuba yang terbaik untuk save right dengan kawan-kawan. Inilah peluang kita. Okay, baik. Selama dekat 3 bulan tu, motor simpan selimut ke bawa juga? Actually, kita still running lah juga. Kalau tidak, akan ada masalah pada jentera. That's why kita just running-running, tengok dekat track ataupun once pergi tempat kawasan-kawasan rumah je lah yang biasa kita pergi. Yeah. Bawa jugalah pergi kedai terpaksa. Okay, hari ni nak ke mana ni? Hari ni kita nak shoot pergi Kuantan. Yeah. Shoot Kuantan sebab kita dah boleh berlepas negeri. Because 3 bulan tak lepas, tak boleh lepas negeri, kita lepas negeri Kuantan. Yeah. Terus. Faham terus. Okay, bang. Ini dia Datuk Jeffrey. Kawan lama ni, kawan lama. Okay. Rasa excited lepas berkurung, tak boleh ride konvoi dengan kawan-kawan. Apa perasaan sekarang ni? Actually untuk rider ni, dia orang panggil dia buat dan gigil. Bila lama tak ride kan. Jadi kalau motor macam kita pun, kalau lama tak jalan, dia pun beragam. So bila dapat keluar ni, kita orang pun seronok lah. So kalau you tengok sini, ramai kan hari ni. Betul. Semua orang pergi nak just nak go for outing lah. Yeah. So selama saya mengenali you, tak tahu pula you ni sebenarnya seorang bikers, riders. Jadi dah berapa lama sebenarnya jadi rider ni? Saya dah ride dah lama, dah last 25 years. Tapi saya stop 20 tahun. Sejak umur Nabil lah. Sejak Nabil racing, saya tak ride lah. Teruskan baru start balik dalam masa 3 tahun ni. Okay. Jadi lepas dah dapat pelepasan untuk cross negeri, dah boleh konvoi, lepas ni mana lagi perancangan dengan kawan-kawan? Kita orang buat weekend ride cuma dekat-dekat je. Okay. Cuma hari ni kita plan nak pergi ke Kuantan lah for the trip. Ada kerja sikit kat sana. Sambil menyelam minum air. Ya. Yeah. Okey, jadi okeylah, kecewa sikit tak dapat tengok ramai geng-geng motor nak pergi konvoi, geng-geng moped kapcai pun tak ramai. Walaupun hati-hati di jalan raya bro, dan dengar pesanan ini. Tapi kalau bagi saya, kalau nak berlumba, kita cari tempat yang betul. Macam kita ada sepang, kita ada track untuk kita berlumba. Kalau atas jalan raya ni, kita berkongsi jalan raya dengan publik. So kita tak tahu ada orang baru balik kerja, ada orang punya bini bawa kereta. So kalau kita memandu dengan secara meluru dan laju tu, agak membahayakan orang lain. So kalau kita nak berlumba, kita pergi tempat yang sepatutnya. Dan kita harap pelumba-pelumba motor besar ni lebih, orang kata, lebih prihatin, lebih, orang kata, educated lah maksudnya. Sebab masing-masing semua golongan profesional, so mereka lebih tahu macam mana nak bawa motor, nak kendalikan motor. So mereka lebih tahu jalan tu macam mana. So tak sepatutnya lah berlumba di atas jalan raya. Kepada kawan-kawan sendiri luar, pastikan road tag, motor insurans pasti hidup. Lepas tu apa, pastikan motor tu keadaan yang baik lah. Suspension, brake, tayar, itu je lah, lain tak ada apa pun. Tapi hatinya mandu lah, hatinya menunggang. Okay. Kepada luar sana lah, bukan sekat motor, kereta pun sama. Sebenarnya riding ni you kena ada, bila you dah pengalaman, because every day is a learning for you actually. So basically kita jaga safety lah, macam biasa lah kan. Kalau misalnya kita nak basically jangan sorong sangat lah. Kita ride enjoy je. Alright, itu je. Thank you very much. Yeah.